Rahilah rahsia ciptaan Allah. Ziarahilah makam kekasih Allah, kenangilah Rasulullah, bangunkan jiwa jihad Islami, semangat syuhada ilahi. Marilah bermusafir, laksanakan tuntutan jiwa. Bermusafir, perjalanan, luaskan pandangan saudara. Bermusafir, perjalanan, kenallah Tuhan Maha Pencipta. Allahu Rabbi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini Pak Haji bersama lagi dengan bapa ibu sekalian, bersama dengan kuliah kita untuk kita belajar lagi tentang herba. Alhamdulillah, tahniah mereka yang istiqamah, yang terus mengikuti kuliah ini. InsyaAllah kita akan dapat memahami nanti secara deep, secara emosinya. Emosi itu yang paling penting. Emosi ketika kita melihat sesuatu herba, kita begitu excited dan kita begitu mensyukuri segala nikmat Allah ke atas tumbuh-tumbuhan yang Allah ciptakan ini. Dan tak lupa hari ini Pak Haji nak ucapkan selamat hari ulang tahun yang ke-75 Dirgahayu Kemerdekaan Indonesia. Masya Allah ya. Daripada sejarah yang Pak Haji baca, sejarah kisah lubang buayanya, kisah macam-macam apa yang berlaku Jenderal Sudirman, ya, bagaimana usaha untuk mengikuti tapak silah daripada Jenderal Sudirman dan sebagainya. Masya Allah, ini membuktikan bahawa perjuangan ini memerlukan pengorbanan. Apa saja, tak ada lah pengorbanan, tak ada lah kita punya kejayaan. Apa saja, kalau kemerdekaan negara itu harus dibeli dengan darah dan air mata. Kita kenangkan hari ini, ya, sebagai anak yang lahir di negara yang merdeka, yang diurus, ditakdir oleh umat dan oleh sebangsa dan seagama dengannya, insya-Allah ya. Tapi jangan sampai kemerdekaan itu hilang kembali apabila kita sudah lupa daripada mana dan sejarah lama itu, insya-Allah. Baik. Hari ini Pak Haji nak cerita, nak berjawab dulu soalan dan kita berada hari ini di lokasi terbuka PPM Yan. Alhamdulillah ya. Jadi oleh sebab itu soalan yang pertama, Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Semoga sentiasa dalam lindungan Allah SWT dan penuh keberkahan, diberikan kemudahan dalam segala urusan. Mohon pencerahan herba untuk pasien yang kaki bengkak, awalnya baru sebelah, 2 pekan kemudian kedua-dua kaki bengkak. Pasien pernah kerja di warung jual ikan negeri. Setiap hari makan ayam plus 2 ayam negeri. Setiap hari makan ayam plus jeruan. Selama 2 tahun. Periksa doktor, kena tipes dan sekarang bekerja menjadi satpam malam hari. Masya Allah, Masya Allah. Ini mengingatkan lagi Pak Haji kepada satpam HPA Aumid dahulu ya. Masya Allah. Yang juga masalahnya sama kurang lebih. Salah satu yang menjadi masalah kepada satpam ini ialah makan pada waktu malam. Ialah sambil kerja-kerja tu kan, sambil duduk tunggu makan, tidak menentu. Yang kedua, tidur yang tidak berkualitas. Macam mana nak kualitas waktu malam? Orang sedang tidur, kita sedang berjaga. Jadi oleh sebab itu harus pandai-pandai menggunakan masa. Bukan berarti nak suruh tidur, bukan. Tetapi kalau sudah pulang daripada kerja itu, atau shiftnya itu dibuat 2, maka ambil waktu untuk tidur lebih awal. Kemudian kita berjaga, bergantian. Begitulah ya. Ingat, makan malam dan tidur tak berkualitas mengundang berbagai jenis penyakit. Diikuti juga bila kita selalu makan ayam ayam negeri ni, ayam biasalah kan, ayam daging ni. Masya Allah, kalau bapa ibu melibatkan diri dalam industri peternakan ayam, nanti dapat tahulah betapa ayam itu racun. Racun yang ada tersembunyi di dalam piring makanan kita. Beritahu kepada aku apa yang kamu makan, nanti akan ku beritahu apa penyakit kamu. Itu di filosofi yang benar. Begitu juga beritahu kepada aku apa pekerjaan kamu, nanti aku akan beritahu apa penyakit kamu. Begitu.
Dah lah makan satu hal, tiba-tiba kerja pula jual makanan ayam negeri, makan pula apa kita panggil jeruan. Jeruan itu ini dia, beda sikit bahasa Malaysia, bahasa Indonesia. Kalau bahasa Indonesia jeruan itu ni makanan-makanan daripada haiwan, makanan dalaman, organ-organ dalaman. Adapun jeruk itu bahasa Malaysia ialah manisan. Dalam bahasa Indonesia manisan iaitu buah-buah yang diperamkan dalam air gula dan sebagainya. Itu masya-Allah. Tapi namun kedua-duanya itu memberikan kesan yang sama-sama bahaya. Jeruan dan juga mengambil manisan ataupun jeruk itu kedua-dua mendatangkan kesan. Contoh ya. Orang yang nak buat jeruk, dia buat jeruk buah apa? Buah kedondong. Kalau Indonesia panggil apa? Buah kedondong itu ya. Tak ingat ya. Haji buah mangga misalnya, maka sudah tentu menggunakan bahan awet yang tinggi untuk mengelakkan daripada rosak. Jadi bila kita gunakan, kita makan hari-hari, dia rosakkan ginjal. Bila rosakkan ginjal, bengkak kaki ni, bengkak muka ini, bengkak bawah mata ini, bengkak badannya ini. Jadi cepat penat. Kerana apa? Air tak boleh keluar. Buah pinggang itu rosak. Begitu juga kalau orang itu kerap mengambil jeruan ini makanan dalam, organ dalam. Ambil lemak-lemak, ambilnya hati, ambilnya empedu, ambil semua dimakan, yang di depan itu mendatangkan kolesterol yang tinggi. Lama-lama jadi bengkak juga tubuh badan itu. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu memang benarlah, kita ialah apa yang kita makan. Apabila kita sudah mula mengambil makanan tersebut, ini Pak Haji mengulas kembali daripada cerita yang disampaikan. Apabila kita mengambil makanan terus begitu, maka kelemahan dalam tubuh badan kita, bakteria, maka namanya tipes. Tipes itu bakteria, bakteri itu bisa hidup dalam makanan, bisa hidup dalam unggas-unggas, di dalam haiwan bisa hidup. Maka hiduplah bakteri tipes dalam tubuh badan kita, maka jadi tipes pula. Maka diikuti jadi tipes, kaki ini membengkak menandakan ada kegagalan, mula menunjukkan kelemahan di ginjal dan akhirnya akan menyebabkan masalah buah pinggang, besok kolesterol, kemudian kena serangan strok dan sebagainya. Banyak masalah. Jadi oleh sebab itu, maka sampah saraf yang ada dalam tubuh badan itu sudah terlalu banyak harus dikeluarkan. Macam mana cara nak keluarkan sampah saraf tersebut? Ialah mesti cuci dulu. Kena buat overhaul cleaning. Iaitu kena cuci dia, darahnya menggunakan sihat-sihat atau menggunakan dua saja yang dulu, iaitu VCO, virgin coconut oil, plus dengan haruan kapsul. Ambil tu dulu, terus dulu sampai dia cuci, dia bersih dan sebagainya, dan menyebabkan ianya menjadi sihat, insya-Allah sihat balik. Itu yang antaranya. Tidur harus awal, makan kurangkan waktu malam, insya-Allah. Ya, baik. Okey, Pak Haji pergi pada soalan yang kedua. Assalamualaikum Tuan Haji, semoga Tuan Haji selalu sihat dalam rahmatnya. Alhamdulillah, saya Bu Eko dari Depok. Ibu Eko, apa khabar hari ini? Pertanyaannya, ada masalah orang yang sakit stroke sudah lama, sudah guna ST spray, dia berteriak kesakitan hanya pada bahagian stroke saja. Itu kenapa? Bagaimana solusinya? Ya Allah. Dia guna satu ubat namanya stroke spray ataupun ST spray di atas ini. Tetapi bila dia spray, dia rasa sakit. Katalah dia stroke sebelah kiri, dia rasa sakit. Masya Allah. Rasa sakit itu rasa. Itu yang membedakan. Pengobatan herba ini mendatangkan rasa. Pengobatan kimia menghilangkan rasa. Rasa sedang sakit, bila ambil kimia sudah tak sakit lagi. Padahal penyakit makin besar. Begitu ketika orang stroke itu mula merasakan, maka dia ternyata bahawa saraf-sarafnya itu sudah mula bekerja dengan baiknya. Jadi kita harap, kita berdoa, mudah-mudahan bahawa itu menjadi solusi langkah awal, step yang pertama untuk sembuh dengan izin Allah. Tapi kalau rasa sakitnya tak tahan sampai teriak-teriak itu sebagainya, kurangkan penggunaannya, ambil pada waktu malam saja dan sebagainya. Kerana tujuan mengambil ST spray itu adalah untuk memecahkan darah-darah beku yang ada dalam otak kepala kita itu.
Kadang-kadang berlaku CVA, pecah pembuluh darah, ada darah beku mengumpal dekat situ. Jadi itu menyebabkan stroke. Jadi bagaimana cara nak menghilangkannya? Cara nak menghilangkannya dengan kita guna ST spray. Itu di antaranya. Cara yang paling baik, paling mudah, tanpa perlu operasi. Kalau kaedah lain harus operasi, angkat tempurung kepala ini, angkat lalu dibuat operasi menghilangkan ketulan darah beku di situ. Tapi kan bahayanya itu kalau tersalah sikap, Masya Allah, otak ni very very sensitive. 50-50 lah. Kalau operasi di otak kepala ni 50% berjaya, 50% tak berjaya. Namun bagaimana cara herba menghilangkan darah beku tersebut? Herba menggunakan satu kaedah, iaitu dengan menggunakan daripada ST spray tersebut untuk hilangkan. Kalau dulu banyaknya Pak Haji sebut, kita kalau ada darah beku CVA ini, ambil minyak bubuk, lomokan di kepalanya selama 14 hari, 15 hari, insya-Allah hilang dia punya darah yang beku tersebut. Hari ni minyak itu kalau kita gunakan dia jadi hitam, bantal sebagainya. Hari ni saya tak perlu guna minyak lagi, guna ST spray saja. Cukup dengan ST spray atau stroke spray, di spray kat atas itu dia sejuk masuk ke dalam otaknya, insya-Allah. Itu ada di antaranya. Namun tak lupa Pak Haji nak sampaikan juga bahawa bila masuk ke dalam bahagian otak ini, maka kita perlu kepada MMP ini membantu kita untuk merawat di dalam otak. Jadi oleh sebab itu orang yang aksiden, orang yang ada darah beku, orang yang ada stroke, orang yang ada gegar di bahagian otaknya itu, orang yang pelupa, orang yang tak bisa ingat banyak, daya memorinya sedikit. Jadi cara pengobatannya, orang yang pikun, orang yang tua, lansia dan sebagainya, cara memberikan kembali mereka itu ingat ialah dengan kita menggunakan MMP. Di sini ada akal. Ya, di sini ada akal yang sangat-sangat berharga. Kalau manusia itu sudah hilang akalnya, maka dia sudah tidak berharga lagi. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu, maka jaga akal tersebut. Jadi oleh sebab itu, bagaimana solusinya? Solusinya kita gunakan ST spray dan juga MMP, Million Minerals Plus. Insya-Allah. Ambil sedikit saja, masukkan dia ke dalam air yang hangat, lalu kita minum pada waktu malam. Jangan lupa, kerana sayangi otak anda, sayangi pemikiran ingatan anda, sayangi ilmu pengetahuan yang sudah ada yang Allah beri di dalam akal kita. Jangan sampai jadi pikun, ya, insya-Allah. Baik, okey, kalau begitu kita bagaimana? Jadi kalau dia spray, dia teriak-teriak sakit, tak apa, ibu Eko ya. Spray lagi pelan-pelan, kurangkan dosisnya sampai dia bisa untuk bertahan, tak jerit-jerit lagi. InsyaAllah masa itu sudah berlaku penyembuhan, insyaAllah. Baik, soalan yang ketiga, pertanyaan. Ya, prostat membesar, buang air kecil tak lancar. Sudah ambil malek dan syak. Prostat membesar. Ini orang yang ada kelenjar prostat. Bila orang yang ada prostat ini, maka kita tahu bahawa bila kita ambil syak katilak harus kita ambil. Itu adalah antaranya. Kita ambil syak katilak. Jadi oleh sebab itu, namun begitu, ubat prostat seperti mana yang Pak Haji sebut, ialah satu lagi namanya Fisalin B, daripada Alepenthopus gamber, pokok tutup bumi tapak liman, yang mengandungi bahan aktifnya Fisalin B. InsyaAllah selama yang Pak Haji rawat, dengan izin Allah, belum ada lagi yang gagal. InsyaAllah belum ada lagi yang gagal. Ya, itu di antaranya. Jadi okey, kalau sudah ambil malak sudah betul, ambil syak dah betul, tapi jangan lupa ambil apa? Jangan lupa kita ambil daripada Fisalin B. Itu adalah yang. Masya-Allah, kita lanjuti dengan soalan yang keempat. Assalamualaikum Pak Haji, saya Rosmala Dewi, Kantor Cabang HPA International di Palembang. Ya, apa khabar Ibu Rosmala? Mau tanya herba apa yang cocok untuk kakak saya
ada batu di empedunya. Kakak saya perempuan, okey juga, umur 54 tahun. Di bawahnya dilampaikan hasil laporan doktor. Untuk saat ini belum minum ubat kimia kerana memang sudah mahu pengobatan herba. Jadi batu di dalam empedu, Masya Allah, batu dalam empedu. Nanti Pak Haji kena tunjuklah batu dalam empedu ni menggunakan pokok apa ya. Selain daripada pokok yang biasa kita guna, iaitu pokok apa ya, pokok kumis kucing ataupun pokok keji beling boleh kita gunakan, dan ada lagi pokok itu nanti kita tunjukkan ya. Nanti Pak Haji kena cari dululah baru dapat kita tunjukkan. Nama begitu, bagi yang nak pecahkan batu dalam empedu ni paling terbaik menggunakan daripada tanduk rusa. Tanduk rusa dikikis, ambil limau ya, air jeruk, perah dekat situ, minum, insya-Allah hancur batu dalam empedu. Tapi kalau dalam ubat kita macam mana ya? Ubat kita seperti biasa, Pak Haji sebutkan malek, minyak zaitun kita ambilkan khususnya untuk memecahkan, dan ada satu lagi namanya RO Plus juga untuk memecahkan batu di dalam empedu, insya-Allah. Namun begitu, kalaulah kita katakan agak lambat ya, biasanya kita juga boleh menggunakan batu dalam empedu ni, kita gunakan enzim, ataupun boleh juga kalau kita dapatkan madu kelulut yang rasa asam, yang rasa masam itu, yang tu yang kita ambil, insya-Allah ya. Allah akan berikan keluar, pecah nanti insya-Allah. Kalau dalam produk kita ada namanya penumpas asam urat, kalau di Indonesia penumpas asam urat itu juga memecahkan batu di dalam empedu, boleh coba itu insya-Allah. Baik, soalan yang kelima. Assalamualaikum Tuan Haji. Ya Allah berkati dan redha Tuan Haji dan sahabat-sahabat semua, amin. Tuan Haji, saya nak tanya, kalau kulit manggis dikeringkan tapi kulit manggis sebagai kering itu tumbuh pula, apakah herba itu boleh digunakan sudah atau tak boleh digunakan? Kita ambil herba, kita kering-kering, tiba-tiba datang hujan, kita pun tutup, terlupa nak buka, tengok-tengok esok naik jamur, elok dibuang saja. Elok dibuang saja. Kalau kulit manggis kan lembab, kalau kita biar berjamur tu, kalau kulit manggis itu seelok-eloknya dibuang, tapi jamur itu tidak bahaya, boleh dibasuh bersih-bersih, kemudian dijemur semula, insya-Allah bisa digunakan. Tetapi secara praktiknya kita kalau sudah begitu dibuang ya, dibuang. Soalan kedua, pergelangan tangan kanan ada muncul macam tulang terjongkit dan jadi kelingking sebelah kiri sakit kalau ditekan. Apa punca tu Tuan Haji? Mohon penjelasan. Kedua, pegangan tangan ada muncul tonjolan dan jari kelingking sebelah kiri sakit. Katakan, oh ini mungkin kerana kelebihan asid dalam tubuh badan. Jadi biasanya kita guna RO Plus bersama dengan Malex. Malex tu jangan lupa, kalau nak bagi kuat lagi Malex tu, ambil 3 kapsul rebus. Rebus Malex tersebut, kemudian sampai mendidih, biar dia bening. Airnya yang ni, yang atas itu, yang agak itu, yang bergeladak, yang turun hampas di bawah tu, biarkan minum yang atas saja. Tiap kali buat begitu, sekali ambil 3 kapsul, lalu dididihkan sampai mendidih, minum pagi, petang, malam, pagi, petang, malam, pagi, petang, malam, insya-Allah. Itu salah satu yang sangat baik, insya-Allah. Baik, seterusnya soalan yang ke-6. Hari ini ada 8 soalan. Alhamdulillah ya. Kerana semalam tak dapat jawab soalan, semalam kita berada di tempat kita, tempat peternakan ayam kampung, ayam daging, itik dan sebagainya. Masya-Allah. Hari ini kita jawab soalan pula. Assalamualaikum Tuan Haji, Afwan mau bertanya, herba yang cocok untuk GERD apa ya? Sudah sepakan ini dada rasanya panas, jantung berdebar kencang, banyak gas lambung, sering cemas, tak bisa tidur lelap, keadaan terbangun tengah malam. Ya betul, masalah pencernaan. Masalah pencernaan ini Pak Haji sebutkan, iaitu susu kambing plus dengan sari kurma, itu paling bagus. Kalau kita tak ada itu, antiret lah. Kalau kita tak ada itu, kalau tidak ada lagi, bau, boleh kita tambah dengan herba tujuh angin kalau kita mahu, dan kita boleh ambil juga dengan
apa ya, kita ambil teh herba ataupun teh pegaga, insya-Allah. Soalan yang ketujuh, salam Tuan Haji, cendawan susu harimau bolehkah diberi kepada pesakit thalassemia? Selain bersusu kambing dan pati kurma, apa punca penyakit tersebut? Benarkah ia keturunan ayah dan ibu? Mohon penjelasan. Thalassemia, betul, gunakan susu kambing untuk thalassemia. Thalassemia ni ialah kerana kelebihan zat besi dalam tubuh badannya. Jadi kena banyak kita berbekam. Kata orang ini adalah penyakit genetik, ya betul juga. Tapi tak semua akan jadi begitu. Tapi apa yang lebih baik yang Pak Haji sebutkan, jangan ambil herba yang berwarna hijau. Kerana hijau itu mengandungi zat besi. Sedangkan orang ni zat besinya sudah lebih. Jadi sebab itu ada proses namanya bekam. Bila bekam, darah yang keluar itu mengeluarkan zat besi yang berlebihan. Jadi oleh sebab itu orang thalassemia ini harus bekam. Dan ambil herba jangan warna hijau. Boleh ambil susu warna putih dan sebagainya. Dan apa yang Pak Haji sebutkan, kita ambil saja susu kambing, tak perlu campur dengan pati kurma. Tidak perlu. Sebab pati kurma itu juga mempunyai kadar zat besi yang tinggi, ya. Jadi itu kita kurangkan. Soalan yang akhir pada hari ini. Assalamualaikum Pak, ini foto anak saya yang terkena polip dan benjolan di hidungnya membesar hingga ke ujung hidung. Oh, ada polip ya. Sama ni anak saya konsumsi syak ketelis, semprot AMS, sempat semprotnya mengecil, nampak lubang hidung yang dalamnya. Saya tetap kasih syak ketelis dan semprot AMS, tapi kebakarannya kenapa benjolannya membesar hingga keluar Pak? Apa emang benjolannya bisa lepas sendiri hidung sebelah kiri Pak? Tolong ya. Dia dah bingung ya untuk masalah polip ini. Masalah polip ini ialah dia ada hubungan dengan masalah apa yang kita panggil resdung ya, masalah resdung bahagian muka kita dan sebagainya. Macam mana cara nak hilangkan polip ini? Betul, syak katilak, tetapi harus bagi dia dengan madu kelulut. Madu kelulut diberikan juga. Bila dia ambil madu kelulut tersebut, nanti polipnya akan makin lama makin kecil. Tetapi jangan lupa dengan antirat. Antirat jangan lupa. Jadi bila kita ambil antirex, madu kelulut, dan itu insya-Allah makin kecil. Tapi Pak Haji dah ajar dah cara dia bagaimana menghilangkan polip di hidung, iaitu dengan wapkan muka kita dengan daun sirsak yang direbuslah tanpa mendidih. Kita bertangas, orang kata bertangas, kita wapkan muka kita itu sampai kena di dalamnya, sampai polip itu, ketemuan itu jadi kecil. Kalau dalam perubatan kita ada herba di Malaysia nama Cocinium Plus. Cocinium Plus itu salah satu herba, dan syak katilak, ambil kedua-duanya ini untuk polip. Masya-Allah, masya-Allah. Sangat-sangat berkesan, insya-Allah. Baik, terima kasih semua. Apapun pertanyaan ini, nanti kita akan lihat hasilnya setelah bapa ibu mencobanya. Nanti Allah akan berikan bapa ibu melihat dengan keyakinan. Yang penting jaga makan. Jangan bagi makan terasi, jangan makan ayam banyak, jangan makan daripada organ-organ dalaman haiwan. Jangan makan itu. Kalau ambil yang tu, dia cepat lagi besar. Dan yang paling penting ya, yang paling penting jaga. Jangan sampai banyak gunakan gula yang terlalu tinggi. Kalau banyak guna gula, maka dia akan menyebabkan sukar lagi untuk kita sembuh. Dan selalu minum jus. Bagi anak-anak kita minum jus. Jus apa bisa? Orange kah, lemon kah, semuanya boleh, insya-Allah. Baik. Okey, itulah di antaranya yang Pak Haji nak sampaikan. Jadi sekarang ayo kita pergi melihat salah satu daripada pokok obat-obatan pada hari ini Pak Haji nak ceritakan, iaitu pokok satu orang sebut pokok Khaijah Fatimah, tapi ada satu lagi rumput Siti Khadijah. Mari kita pergi untuk melihat tempat penanaman rumput Siti Khadijah. Yuk kita pergi ke sana. Sedikit sampel penanaman rumput Siti Khadijah yang kita boleh lihat di kat sini. Ini rumputnya ini, di mana dia berfungsi seperti malet, tetapi dia lebih kuat. Di mana bagi orang-orang yang melakukan kemoterapi. Selalunya Pak Haji akan sebut orang buat kemo ni minum air serai.
Tetapi minum daripada rebusan ini juga mengakibatkan kemo itu tidak mendatangkan kesan sampingan kepada orang yang ada orang yang kemo tersebut, tidak mendatangkan kesan sampingan. Jadi oleh sebab itu maka dia sama fungsi seperti serat. Cuma yang menariknya dia bagus untuk paru-paru. Selalunya kalau orang yang ada masalah paru-paru ni dia susah nak bernafas. Ya maklumlah airnya itu ya terkandung, tak mau keluar. Jadi lemas paru-paru. Bagus sekali ni. Kita ambilnya ini untuk mengelakkan daripada masalah kanser paru-paru. Dan dia juga ada untuk batu karang. Kita boleh lihat macam ni ya. Jadi oleh sebab tu dia mudah sangat tumbuh. Ya, tumbuhnya kita tanam begitu dia tumbuh dah sejenis rumput yang boleh dijadikan obat untuk ramai orang. Fungsinya sama seperti malak, sama seperti RO plus, sama ya, untuk menghilangkan asid di dalam tubuh badan. Jadi insya-Allah jangan lupa bagi mereka yang mempunyai masalah asid ni kena menggunakan rumput Siti Khadijah. Masya-Allah ya, namanya pun Siti Khadijah. Masya-Allah. Ini ada satu lagi pokok yang mungkin Pak Haji boleh terangkan, itu pokok tulang atau orang panggil pokok tulang-tulang ya. Kita lihat di sini. Ini pokok tulang ya. Yang ini digunakan untuk ubat patah. Kalau orang patah kita tumbuk, kita buat untuk mengikat tempat ubat patah tersebut. Tetapi ada satu cara lagi, iaitu kita boleh juga ambil batangnya ini. Dia ada getah ya. Cuba Pak Ali tunjukkan, dia ada getah. Ni nampak getah. Getahnya itu nampak warna putih dia getahnya itu ya. Daripada getah ini kalau kita bakar dia keseluruhannya, dia jadi hangus. Bila dia hangus, kita ambil abunya campur dengan air. Bila abunya dia campur dengan air, dia akan menjadi apa? Dia akan menjadi ubat untuk kudis. Campur dengan air untuk ubat untuk kudis, Masya Allah ya. Ini tengok di rumah kita. Dan ada satu pokok lagi yang mungkin ramai orang kita tak perasan ya, pokok ni. Batangnya segi empat. Ni segi empat. Tengok kat sini segi empat. 1, 2, 3, 4 batangnya ni. Ini untuk buasir. Ambil saja, potong saja kecil-kecil, kunyah-kunyah, telan cepat-cepat. Ya, kerana dia mempunyai kesan untuk buasir. Sangat-sangat bagus. Pokok ni Pak Haji dah lupa nama sains apa ni, ubat buasir ni lupa ya. Ini di antaranya salah satu ubat yang sangat-sangat bagus digunakan. Masya Allah. Baik. Dan satu lagi Pak Haji nak tunjukkan ini. Ini namanya itu apa ya. Nanti kita tengok sini. Minta Pak John ambil pisau. Pisau nak tunjukkan akar ni. Mari ambil pisau sikit, kita gali sikit, cangkulkan. Dah, mari sini. Tengok ya. Pak tunjukkan sikit. Ini dia sudah. Ini dia akarnya banyak sekali. Akarnya macam ni. Nampak ni. Banyak akarnya ini. Akarnya dikeringkan, dimakan dan juga dibuat juga tonik sebagainya. Namanya tak elok. Tetapi sekarang kita ubah namanya elok ya. Yang ni akar ni kita disebut sebagai ginseng ya. Ginseng sama juga seperti akar ginseng. Tapi ini ginseng hutan. Jadi kita ambil ginseng hutan ini macam ni, akarnya itu sama juga, sama seperti hampir sama ya. Seperti apa itu, temu kunci. Temu kunci. Ya, temu kunci yang banyak-banyak itu, tapi ini bukan temu. Ini adalah pokok. Ya, dulu orang panggil pokok ya ginseng hutan saja. Ginseng hutan saja. Okey, sangat menarik ni. Nanti kita minta Pak John boleh menanamkan lagi tepi ni. Nanti kita buat contoh ya, sampel dia, sangat menarik. Okey, Pak Haji rasa itulah sedikit daripada herba-herba dalam hutan yang boleh kita pelajari. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okey, mari kita beriadah lagi pada hari ini. Mudah-mudahan Allah berikan kesihatan kepada kita. Okey, kita mulakan riadah kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya, itu step yang pertama. Step yang kedua, Tempat pertama mulai. Betapa hatiku takkan pilu kerana gugur pada waktu. Betapa hatiku takkan sedih hampa ditinggal sendiri. Siapakah ini pelihara dan setia dan mulia? Siapakah ini pahlawan hati pembela bangsa sejati? Telah
Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillah tabaraka wa ta'ala wa musalliyan ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anak-anakku sekalian, teman-teman pengurus pesantren tahfiz HPAIC Merapi yang dikasihi Allah,